Meletupkan mercun sememangnya salah di sisi undang-undang berdasarkan Seksyen 42 Akta Bahan Letupan 1957. Jika sabit kesalahan kerana menghilang, memiliki atau mengimport mercun dan bunga api, boleh dihukum penjara 5 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya sekali. Import mercun dan bunga api mula diharamkan sejak 1991 susulan kebakaran kilang mercun Bright Sparkles di Sungai Buloh mengorbankan 22 nyawa dan mencederakan 103 yang lain. Bagaimanapun, pengguna yang mahu mengadakan pertunjukan bunga api boleh menyerahkan borang permohonan lesen pengimport bunga api di bawah Explosive Rules 1923 dan mengadakan pertunjukan Theatrical Pyrotechnic Effects. Pengimport juga perlu menyatakan sebab serta jenis acara yang diadakan. Semua permohonan harus diserahkan kepada Ibu Pejabat Polis Daerah. Kepada yang mahu membakar mercun dan bunga api pada musim perayaan ini adalah lebih baik untuk anda tahu peruntukan undang-undang serta tindakan yang boleh dikenakan.